Dah berapa hari batuk tu? Lepas baru je semalam. Tapi saya nak cepat sembuh sebab saya nak jawab exam esok. Tak ada makan ubat batuk yang lain lagi lah. Saya tak nak sebab ubat tu semua mengantuk. Saya tak nak ubat yang mengantuk, boleh? So nak makan ubat telan je lah ni. Tapi nak antibiotik. Betul. So untuk ubat antibiotik, kita tak boleh simply bagi kepada pesakit. Perlu dapatkan si ubat daripada doktor. So bisa dia bawa sikit ubat ke daripada doktor? Alah, leceh lah. Saya dah pergi banyak farmasi dah. Farmasi semua tak bagi. Saya nak ubat yang cepat sembuh. Saya nak antibiotik tu juga. Saya memang tak boleh bagilah ubat antibiotik. Tak apalah, kalau macam tu. Situasi seperti tadi, tak semua penyakit perlukan antibiotik. Ada penyakit berlaku disebabkan oleh virus infection, ada penyakit yang berlaku disebabkan oleh bacteria infection. Untuk anda yang perlukan antibiotik, anda perlu dapatkan si ubat daripada doktor dan boleh dapatkan antibiotik di mana-mana farmasi. Ini untuk mengelakkan bacteria resistance. Okay? So, till we meet again next time for next topic. Bye! Derita. Stop. Okay. Hop. Don't move.